Morning, welcome back to my videos. So in this video, I'll be showing you or maybe just giving you some tips on how to go for a ride fasted. Fasted tu maksudnya puasa lah. Tak puasa. Rasa memang lewat sikit cakap pasal ni, tapi doesn't matter. Nak kena rush pergi kedai ni. Easy. Watch to the end of the video for the tips on how to ride during puasa. Tak banyak pun, simple. See you guys later. I'm now 14 kilometers off the road. So dalam setengah jam. Betul-betul easy ni. Last kayuh about 10 days ago. Betul malas lah. Kayuh malam ni kan. Badan lemah gila. Dah lah kayuh malam. Tak cukup rest. Kena demam lah hari tu. Basically I'll be doing this fasted ride. Very easy fasted ride. The rest of Ramadan. So that nanti bila start balik masa raya nanti tak ada terlalu mana. Mulut kering sikit lah tapi tak apa. Kejap tu tahan sikit. Sampai lah kedai. Itu easy ni. Sekejap 23 kilos average 26 23 kilo sejam. Okey, sampai kedai. Ui, rambut lah macam uncle lah. Sebab cuaca pagi ni okey. First fasted ride of the year. Tak pernah buat lagi. Reason buat fasted ride ni hujung-hujung sebab nak bagi badan adapt dulu dengan puasa. Selalunya kalau before this, lepas 2 minggu boleh lah buat fasted ride sebab badan dah biasa dengan puasa kan. Kalau buat awal-awal masa puasa tu rasa memang tak boleh nak tahan sebab badan still biasa dengan makan every what 3 meals a day. Every time pun ada snacking tu memang badan tak boleh tahan lah, badan terkejut. So sebab tu buat hujung-hujung ni. So lagi sekarang ni berapa bulan lah? 23 bulan. Lagi 7 hari nak raya. Lebih kurang lah, plus minus 7 hari. Ada dua benefit lah. Satu, of course kita boleh reduce the fat percentage dalam badan. And then one more is can teach the body macam mana nak use energy more efficiently. So sekarang dah start sejuk. Aircon dah on. Nak pergi mandi je. Siap mandi. Ni tengah tengok. Dia ingat Padil lepas. Padil tak lepas lah Padil. Aduh Padil. Tapi sebenarnya tak ada live lah. Tak tahu asal. Tak tahu macam macam tak ada. So hari ni kita tengok siang sekarang kilo sekali. Hari ni hari Sabtu. Tak tahu ada orang datang tak. Malas. Dengan puasa. Sekarang pukul apa lah? Sengah-sengah. Datang sekarang okey. Jangan tengah-tengah hari, petang-petang kat atas sebab nak tutup, nak balik. Kita tutup 5:30, pukul 5 baru masuk. Pisha. Hari Jumaat lah tu. Oh, hari Jumaat lah kan. Lepas tu hujan datang. Kena jackpot. Balik jam. Dalam kereta sama masuk NKVE, tidur dalam kereta. Bangun-bangun sampai rumah. Macam mana? Naik Tesla. Yusof in the house. Saya sangat kecewa hari ni. Saya sangat kecewa dengan kawan saya selaku powerman hari ni, Faiz. Saya sangat kecewa dengan dia kerana beliau tidak dapat memenuhi kehendak saya di pagi raya ni. Sebab vlog ni nak keluar raya kan. So aku terus korang-korang hari ni hari raya lah. Kita rider, raya ke tak raya, lepas semayang bagi salam terus. Riding eh? Atas saddle. Meluncur ke Port Dickson. Meluncur dan meluncur. Siapa-siapa yang nampak video ni sekarang, kita on the way ke Port Dickson. Awal teruk lah. Tapi perut lapar eh. Macam ni lah yang Facebook isi isap pun. Kalau korang tengah tengok video ni, kalau tengah tengok video ni, datang sekarang. Tapi jangan datang besok. Hari yang keluar ni, datang sekarang. Macam mana lah bila nak datang. Oh tak sampai ke? Tinggal sini lah tu. Aku bawa basikal dalam kereta. Ingat nak pasang. Boleh aku tengok basikal tu. Tapi tu lah. Kau kata special treatment lah. Tak boleh. Aku kecewa. Selagi tak menang satu race, top 3 lah bagi. Top 3. Tak naik podium, tak ada special treatment. Apa guna kawan kalau tak boleh tolong? Itu baik tak wujud istilah kroni. Tu. Tunjuk tu muka tu. Tu lah tu.
Member dah turun banyak tu. Batik pun buka si koyak ke, malay aku. Ni orang tahu. Member setahun 4 musical. Betul lah. Dia sebab jadi stage 5. Dia jadi stage 5. Thank you. Thank you. Thank you bagi kawan I happy. Bila kau nak pasang ke, Cok? Aku ke apa? Tak ingat nak pasang hari ni. Tapi itulah mereka ni buah hal. Bagi tarik. Tarik kita tak tahu. Pagi raya lah. Pagi raya kita meluncur lah. Kita tarik komen. Pagi raya baru dia boleh kayu. Pagi raya kita boleh kayu lah. Bila nak pasang? Next week. Minggu depan lah. Yes. Alright. So, minggu depan kita pasang. Video ni tak ada lagi. Nak tengok dia punya color ke apa ke. Nanti lah. Jahan nanti. Breakway. Breakway machine. Janji benda. Breakway. Tu kena breakway lah. Breakway dari belakang. Jangan tu. Pay member kasi hadiah tu. On lah. Sekarang pakai. Balik minum. Beli. Buat penat je lah tu. Ucap upgrade. Kita upgrade juga sikit. Nak buat BB dia kata tak payah BB lagi. BB elok lagi. Puli dah 2018 tu pun beli second. Walaupun nampak elok, dia orang paksa juga beli. Paksa tau. Ni original ni, elok lagi. Original. Tapi BB apa ni yang standard bagi ni memang elok ke? Elok ni. Tak berhenti. Aku ni masa tu aku main pasal aku pusing-pusing. Aku ingat kan apa? Ceramik. Ada hantu kat rumah. Tak berhenti. Ha, tak berhenti sampai malam. Semua. Jangan dengar jenam. Dah pasang dah? Dah pasang dah. Berapa ringgit ni? RM300 lah. Ucuk. RM700? Apa tak sangat dengan frame tu? 700 mahal, bodoh. Benda 3 digit lawan dengan 5 digit. Tak tahu. Itu dapat semua, bhai. Tak tahu. Kerangka dapat semua. Kerangka, bhai. Macam kerangkan tu. Kerangkan master. Alright, what's up guys? Dah lah, we are at home now. Cukup lah tu sembang-sembang ngarut dengan Ucup. Apa yang tadi mengarut tadi? So yeah, back to the real topic of this video. Macam mana tips, bukan tips lah, macam mana how I usually kayuh bulan puasa. Bukan kayuh malam, kayuh siang. Kayuh malam ni okey lah, tapi lama-lama dia jadi lemau, dia jadi lesu siang kan. Sebab tidur tak berapa nak nyenyak, tidur tak berapa nak quality. Dia kacau body clock. Ha, kalau selalu buat macam tu boleh jadi tak sihat sangat. Kalau boleh nak buat kayuh malam lewat sampai 2-3 pagi tu, buat awal-awal bulan and then just reset jap, rest dalam 2-3 hari. Lepas tu the end of the second half of bulan puasa, or maybe lagi 10 hari ke nak raya tu kan, kita start dengan kayuh siang. Sebab badan dah adapt dah dengan puasa. So bila nak kayuh siang tu, badan dah tahu macam mana nak handle using fat as fuel, which is very critical kalau untuk kayuh basikal ni. Tips number one is to really fuel yourself up masa dinner dengan masa sahur. Fuel yourself up tu maksudnya bukan makan sampai terlentang kan. Makan the proper food. Proper food meaning proper carbs and proper sugar. And also fuel yourself up with a lot of fluid. Maksudnya air masak lah, jangan air gula. Gula dah ada dalam makanan. Kita fuel up dengan air masak banyak-banyak. Minumlah sebotol 1.5 liter ke kalau perlu. Kalau lagi elok, minum 2 botol 1.5 liter jadi 3 liter. Banyak tu 3 liter. Janji ada air masuk. So that kita tak dehydrated the next day, or kalau sahur tu on that day lah. Tips number 2, just take it easy. Power pun jangan lebih zone 2. Kalau nak terlebih tu, terlebih lah dalam 2 second, 3 second, so that you can sustain that effort. Yang paling penting, bila kita kayuh tu tak rasa sangat.
dia punya lepas kayuh tu. Lepas kayuh tu dia mula nak makan tuan, orang kata. Tak ada benda nak rush, nak improve performance. This is not the time. This is the time to just maintain or maybe to recover your body. To improve performance is lepas ni lah, lepas raya lah, senang cerita. Tips number 3, I think this is the final tip lah kot, on how I do it lah, kayuh bulan puasa. Dah habis kayuh tu, kalau kayuh siang kan, kayuh pagi, bukan kayuh petang. Kalau kayuh pagi, habis kayuh tu, cepat-cepat mandi, bagi badan tu cool down. And then kalau boleh, jangan duduk dekat tengah-tengah panas lah. Duduk dalam tempat yang sejuk, aircon ke, bawah kipas ke, sebab kita tak nak badan kita overheat. So I think that is one of the methods kalau korang target nak drop weight. Sebab my weight sebelum start puasa, lepas jajah Terengganu hari tu, was 66, 65, 66. So now hujung-hujung ni dah dalam 27 hari kot, I am now 62. So 4 kilo gone. Yes, I think 1 or 2 kilos is water weight. So the other 1 or 2 kilos should be either fat and muscle. And then lepas raya ni kita build up balik, and you will definitely get stronger. Only if you do correct training. So yeah, I think basically that's it from me in this video. As usual, kalau korang belum subscribe, please subscribe. Thank you guys so much for watching, and I hope to see you guys on the next video. Ucup ni basikal. So yeah, thank you guys. See you. Ciao.